lagi. Hari ini kita akan bincangkan satu topik berkaitan dengan pemakanan yang terdapat dalam unit 2. Hari ini kita akan kupas sedikit tajuk berkaitan dengan makronutrien, yang mana kita tekankan kepada aspek karbohidrat, protein dan juga lemak. Makronutrien sangat penting kepada tubuh badan kerana berfungsi untuk menjadikan badan lebih sihat dan bertenaga. Jumlah makronutrien yang dihasilkan diukur dalam nilai kalori ataupun dikenali sebagai kilokalori. Jumlah kalori dalam makanan bergantung kepada jumlah nutrien protein, karbohidrat dan juga lemak yang diambil dalam sesuatu makanan. Karbohidrat ialah nutrien yang mengandungi karbon, hidrogen dan juga oksigen. Contohnya, karbohidrat boleh didapati daripada pengambilan nasi, roti dan juga kentang serta makanan-makanan yang berkanji. Karbohidrat penting bertujuan untuk membukakan tenaga kepada tubuh badan kita. Kekurangan karbohidrat boleh menyebabkan kita berasa lemah, letih dan tak bermaya. Dan selain itu, dia juga boleh menyebabkan kita rasa mengantuk. Karbohidrat yang tidak digunakan disimpan di dalam tisu badan sebagai lemak. Keadaan ini akan menyebabkan berat badan bertambah dan sekaligus menyebabkan seseorang itu menjadi gemuk. Karbohidrat yang berlebihan boleh menyebabkan seseorang senang diserang penyakit diabetes. Protein. Protein ialah nutrien yang mengandungi karbon, hidrogen, oksigen dan juga nitrogen. Protein banyak terdapat dalam sumber makanan haiwan dan juga tumbuh-tumbuhan. Makanan yang banyak mengandungi protein antaranya seperti ikan, daging, telur, susu, kacang soya dan juga tempe. Protein merupakan komponen utama enzim dalam badan. Protein diperlukan oleh tisu dan sel badan untuk tujuan pembesaran. Selain itu, protein juga digunakan untuk membaiki sel tisu yang rosak. Protein merupakan komponen utama sebagai sistem imuniti badan dan melawan penyakit. Berbeza dengan karbohidrat, individu yang kekurangan protein biasanya menjadi kurus, lemah dan mudah mendapat penyakit. Dua penyakit utama berpunca daripada protein iaitu kwashiorkor dan marasmus. Kwashiorkor merupakan satu penyakit yang disebabkan oleh kekurangan protein dalam badan. Ini kerana protein diperlukan untuk membina dan juga membaiki sel tisu yang baru. Ini akan menyebabkan berlakunya pembengkakan di bawah kulit. Keadaan ini berlaku kerana banyak cecair pada tisu badan. Bengkak ini boleh berlaku pada mana-mana bahagian tubuh badan, biasanya bermula daripada bahagian kaki. Biasa sakit bengkak ini juga akan disertai dengan sakit-sakit lain. Antara tanda-tanda dan simptom seperti berikut iaitu rambut akan menjadi jarang
kering dan rapuh serta boleh bertukar warna seperti warna putih dan juga keperangan. Selain itu, boleh menyebabkan berlakunya ruam, mudah marah, keletihan dan mengantuk, gangguan pertumbuhan dan perkembangan, perut jadi membesar, jangkitan yang berlaku secara berterusan kerana imuniti badan yang lemah, kuku menjadi retak dan rapuh, pigmen kulit berubah, penurunan jisim otot, cirit-birit serta berat dan tinggi tidak meningkat. Keadaan yang lebih serius boleh terjadi kepada penghidap penyakit ini, iaitu akan mengalami kejutan disebabkan oleh dehidrasi yang teruk. Manakala marasmus pula, marasmus adalah kekurangan tenaga atau pengambilan kalori dari semua makronutrien, iaitu karbohidrat, protein dan juga lemak. Keadaan ini banyak dijumpai kepada kanak-kanak yang berusia 2 tahun ke bawah. Ciri-ciri pengidap penyakit marasmus iaitu kekurangan berat badan, kehilangan banyak jisim, otot dan juga tisu lemak, pertumbuhan yang terbantut, kulit menjadi kering dan rambut menjadi rapuh, kelihatan lebih tua daripada usia, kekurangan tenaga dan tidak bersemangat serta lesu, muka menjadi bulat seperti orang tua dan berlaku cirit-cirit yang kronik. Apa yang lebih membimbangkan lagi? Penghidap penyakit marasmus mudah terdedah kepada jangkitan akut seperti jangkitan pernafasan dan penyakit gastroenteritis. Seterusnya, kita akan tengok kepada lemak. Lemak terdiri daripada karbon, hidrogen dan juga oksigen. 1 gram lemak membekalkan 2 kali ganda tenaga daripada karbohidrat. Lemak banyak terdapat di dalam makanan seperti minyak masak, susu, mentega, keju dan juga coklat. Lemak diperlukan untuk membekalkan haba dan tenaga kepada tubuh badan kita. Lemak disimpan di dalam badan dan apabila tenaga dalam badan berkurangan, lemak simpanan ini akan ditukarkan kepada tenaga untuk digunakan oleh badan. Lemak juga berperanan sebagai penebat dengan menghalang haba dari keluar dari tubuh badan. Selain itu, lemak juga berperanan untuk memanaskan badan apabila badan terdedah pada suhu yang sejuk. Bagaimanapun, lemak yang berlebihan akan menyebabkan saluran arteri tersumbat dan menyebabkan penyakit jantung koronari. Baiklah, kita telah pun membincangkan berkaitan kepentingan makronutrien kepada kehidupan seharian. Ketiga-tiga item yang terdapat di dalam mikronutrien sangat diperlukan oleh tubuh badan dalam jumlah yang tertentu. Secara keseluruhan, boleh diterangkan di sini bahawa karbohidrat diperlukan untuk membekalkan tenaga kepada tubuh badan. Protein diperlukan untuk membina sel tubuh badan. Manakala lemak diperlukan untuk membina tulang. Baiklah, kita akan membincangkan apakah kesan yang akan dihadapi sekiranya pengambilan secara berlebihan dan juga kekurangan. Bagi karbohidrat, pengambilan secara berlebihan akan menyebabkan gula dalam darah meningkat, penyakit diabetes dan juga akan menyebabkan obesiti. Manakala kekurangan karbohidrat akan menyebabkan penyakit malnutrisi, iaitu seperti penyakit anoreksia nervosa dan juga penyakit bulimia nervosa. Badan menjadi kurus, keadaan menjadi lesu, lemah dan tidak bermaya. Selain itu akan menyebabkan gangguan pada metabolisme otak dan juga kelaparan. Bagi protein pula, pengambilan secara berlebihan akan menyebabkan
gangguan pada ginjal serta memberi beban kerja pada hati. Kekurangan protein akan menyebabkan mudah sakit, gangguan metabolisme tubuh serta busung lapar. Manakala pengambilan lemak secara berlebihan akan menyebabkan berlaku obesiti, kolesterol tinggi, menyempitkan pembuluhan darah serta sakit jantung. Kekurangan lemak pula akan menyebabkan kekurangan vitamin yang larut dalam lemak seperti vitamin A, vitamin D, vitamin E dan vitamin K. Selain itu akan menyebabkan penurunan daya tahan tubuh serta menyebabkan kurang tenaga. Bagi mengelakkan daripada berlakunya kekurangan ataupun berlebihan pengambilan makronutrien, jumlah sajian perlu diambil mengikut saranan yang telah ditetapkan. Bagi karbohidrat, pengambilan sekitar 6 ke 11 sajian. Protein pula diambil dalam jumlah 2 ke 3 sajian. Manakala lemak perlu diambil dalam kadar yang sedikit. Semoga segala perkongsian tersebut memberi manfaat kepada semua. Sekian, terima kasih.